Let's get you. Masih kecil ni. Oh, gitu out. Blast. Confirm blast. Siapa? Kami, mid, mid. Ah, doi. Bodi. So B ya. B B B. Mission accomplished. Ah tu. Bye. Tak ada lah. Nak tengok itu lah. Tengok sini. Tengok itu lah mah. Nak tengok kat sini. Aduh. Mission accomplished. Bye, aku shop. Sebab, sebab. Wuih tak mati! Wuih dia tak mati! Wuih kat... Mik depan! Tembok sepah! Mission accomplished! Your head lah weh! Tak mati! Baik, penduk ke hati! Operation is a go! Ambil kau. Headshot. Awah ada lagi kat body. Bodoh mah lari. Sial. Ultra kill. Ada lagi mah. Bima. Excellent. Dalam B. Aku tak pulang pro. Kan cakap. Oh wow. Mission accomplished. Pro bye. Operation is a go. Double kill. Dah. Eh, land tu. Ya, tu budak tengah tidu. Apa nak? Mission accomplished. Ini dia pasang tera. Confirm blast. Mati ni. Tak lawan dia lagi tu. Tidak. Aku carry empat lagi. Jangan bunuh diri. Double kill. Mission accomplished. Rock and roll. Tak blok dah. Masuk kan? Fire in the hole.
Dah 3 naik ke?